6. 1, 2, 5, 6. 1, 2, 3, 5, 6. 1 et 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. Et 1, 2, 3. 5, 6, 7.